Assalamualaikum dan selamat petang. Kita jumpa lagi untuk topik pembelajaran kita yang seterusnya. Okey. Untuk hari ini kita akan sambung pembelajaran kita tentang macam mana cara nak aktifkan SSL ataupun penghantaran SSL ataupun dengan erti kata lain Shopee Support Logistik. SSL ni sangat penting untuk mereka yang bermula sebagai dropship kerana kerana dropship selalunya dia hanya mendapat nombor tracking sahaja daripada dia punya supplier. So macam mana dia nak masukkan nombor tracking tu dekat dia punya Shopee kalau dia tak ada perkhidmatan penghantaran ADS jika perasan sebelum ni semasa kita buka kedai, Shopee hanya bagi dua sahaja jenis penghantaran. Yang pertama standard delivery dan yang kedua adalah ekonomi delivery. Standard delivery untuk penghantaran seluruh Malaysia, seluruh Malaysia yang tak termasuk Sabah dan Sarawak, ekonomi delivery termasuk Sabah dan Sarawak. Okey, tetapi untuk kita yang mempunyai barang ataupun stok item sendiri ataupun ada yang macam dia punya supplier terima WB daripada dia punya dropship tak ada masalah. Tapi kalau dia hanya bagi nombor tracking macam mana kita nak masukkan nombor tracking tu kalau kita tak ada shipping others. So hari ini adalah kita akan tunjuk macam mana co macam mana cara kita mohon dengan Shopee untuk dapatkan shipping others. Okey, saya harap semua jelas untuk setakat ini. Kalau saya cakap terlalu laju, nanti kalau korang tak faham, korang boleh tanya dekat kita punya grup. Nanti saya akan jawab dekat sana. Okey, tanpa buang masa, jom kita tengok slide yang saya sediakan untuk aktifkan shipping SSL ataupun untuk aktifkan others shipping. Okey, jom kita tengok slide yang telah saya sediakan. Okey, macam biasa kita bagi ruang sikit untuk slide kita masuk dekat sebelah ni. Jadi korang boleh tengok slide yang saya sediakan dekat sebelah. Alright. Jom kita start. First macam biasa kita buka app Shopee kita. Alright, kita buka app Shopee dan kita klik dekat ikon saya ataupun me mana-mana korang guna bahasa Melayu ataupun bahasa Inggeris lah. Okey, seterusnya kita pergi kepada kedai saya yang bahagian atas ataupun my shop dan dekat my shop dia akan keluarlah apa nama kedai korang macam ni. Okey, kita scroll ke bawah sikit, kita pilih pada penghantaran saya ataupun my shipping. Okey. Klik sahaja dekat my shipping tu ataupun penghantaran saya gambar lori. Alright. Bila dah klik dekat situ dia akan bawa kita ke sini. Dekat atas dia akan ada alamat kutipan. Di bawah tu dia ada tulis siap-siap kat situ aktifkan saluran penghantaran logistik sokongan Shopee SSL untuk mula menjual sekarang ketahui cara mendaftar untuk saluran bukan SSL line di sini. So, kalau perasan dekat sini kita punya penghantaran macam saya cakap tadi cuma ada dua sahaja, standard delivery dan economy delivery. Ia tak ia sangat tak sesuai untuk mereka yang bermula sebagai dropship. So, kita perlu mohon SSL dekat Shopee. Kita just tekan sahaja di sini sebab dia dah warna biru tu kan? tekan sahaja di sini. Alright, dia akan bawa kita kepada ni. Haa, ah, ini paparan depan dia. Penggunaan saluran penghantaran non-Shopee seperti logistik non-SSL. Korang boleh baca, kalau korang nak baca, korang boleh baca satu-satu. Sampailah dekat bawah sikit. Korang scroll ke bawah sikit. Saya highlightkan di sini. Okey, dia akan ada catatan dan di sini dia tulis apa. Anda boleh membuat permohonan untuk menyediakan saluran non Shopee seperti logistik non SSL melalui borang di sini. So, borangnya di mana? Di sini. So, kita just klik sahaja di sini. Okey, bila kita klik di sini dia akan keluarlah macam ni. Ha, ini adalah borang permohonan Shopee. Dekat bawah ada warna oranye, ada gambar anak panah. Korang nak baca boleh baca. Kalau tak kita scroll sahaja. Korang just boleh ikut saja step yang saya sediakan. Korang scroll saja ke bawah. Dekat bawah dia ada ikon anak panah yang berwarna orange. Just tekan sahaja anak panah tu. Barulah dia akan bawa korang ke sini. Ah, ha. Ini adalah apa maklumat yang korang perlu isi sama sebiji copy paste dengan maklumat yang korang guna dekat Shopee yang korang buka akaun Shopee. Email apa yang korang gunakan dekat Shopee itu adalah email yang korang masukkan dekat sini. Nombor telefon apa yang korang aktifkan dekat Shopee itu adalah nombor telefon yang korang kena masukkan. Dan username apa, apa nama kedai korang tadi. Korang just masukkan sahaja itu perkara basic lah. Okey, selepas korang dah masukkan semua email, nombor telefon dengan nama kedai apa semua, semua dah settle. Korang scroll lagi ke bawah, dia akan ada beberapa soalan. Korang just klik sahaja dekat dropshipper sebab ini untuk dropship punya. Okey, jadi korang scroll lagi ke bawah, dia akan tanya lagi satu soalan. Pun sama. Korang just klik sahaja I am dropshipper. Okey, seterusnya dekat bawah sikit dia ada masih lagi ada anak panah, korang tekan anak panah seterusnya yang warna oren tu. Alright. Dekat sini dia akan minta salah satu barang yang korang buat dropship. Kalau korang memang ada barang yang memang korang buat dropship, tak ada masalah, korang just copy sahaja link dekat korang punya kedai Shopee, masukkan di situ kalau korang tak ada barang yang korang nak masukkan yang korang boleh jadikan sebagai dropship, korang boleh masukkan salah satu barang saya sediakan dekat group dropship dan korang copy paste link tersebut masuk di sini ataupun korang just copy link nanti saya akan sediakan link dekat bawah link yang korang boleh gunakan untuk masukkan di situ. Okey, lepas korang dah masukkan link yang pertama yang kedua pun sama, grup dropship yang mana yang boleh menunjukkan korang adalah dropshipper ataupun korang buat dropship daripada grup yang mana. Macam saya ataupun macam kita, kita ada grup dekat Facebook. Itu yang kita akan gunakan. Korang just ambil link daripada grup dropship kita yang dekat Facebook yang saya namakan sebagai Dropship Viral Academy itu korang just copy sahaja link dia dan korang boleh paste di sini tak ada masalah sebab group rushit kita yang dekat Facebook tu memang valid untuk Shopee punya permohonan memenuhi kriteria so tak ada masalah kalau korang tak tahu macam mana nak copy paste link untuk Facebook tu tak ada masalah saya akan sediakan juga link di bawah so bermakna saya akan letak dua link di bawah video ini ataupun berserta dengan video ini Link yang pertama adalah link produk yang dropship yang kita sediakan Link kedua adalah link grup dropship melalui Facebook Sebab itu pentingnya grup dropship yang sah Supaya permohonan yang kita hantar diterima oleh Shopee So bila korang dah copy paste dua ni Korang just tekan sahaja link yang, ataupun ikon anak panah yang berwarna orange Satu lagi kat bawah tu dan siap. So itu sahaja. Jadi selepas dah siap, korang hanya perlu tunggu antara 2 ke 3 hari paling lama pun 5 hari hari bekerja untuk Shopee luluskan korang punya permohonan SSL. So Selepas 2-3 hari korang boleh cek balik korang punya penghantaran. Korang akan tengok daripada 2 dia akan menjadi 4 macam ni. Saya bagi contoh macam ni. okey Dia akan keluar macam ni. Dia akan keluar dua lagi pilihan iaitu others West Malaysia, others East Malaysia. Others untuk Semenanjung dan others untuk Sabah dan Sarawak kos penghantaran dekat situ korang boleh letak di antara RM4.5% hingga RM6 standard untuk semenanjung Malaysia lah. Korang nak letak lebih pun boleh tak ada masalah tetapi selalunya bila kita letak shipping sampai RM8, RM9 untuk item yang kecil agak tak berbaloi. Kadang-kadang orang nak beli item tu cuma bila tengok shipping dia terlalu mahal tak jadi beli. So kita akan letakkan biasanya untuk others dia punya standard shipping antara RM4.50 ke RM6. Dan others is Malaysia ataupun semenanjung Sabah dan Sarawak korang boleh letak antara RM6 ke RM10. Ada yang letak sampai RM12 hingga RM15. Tetapi sama juga macam ayat saya yang pertama tadi agak tak berbaloi jika shipping melebihi harga barang Korang just ikut flow yang telah kita sediakan sahaja. Bila korang ikut flow yang kita dah tulis ataupun yang kita dah guide, dia akan lebih mudah. Selalunya 3-4 hari pun korang dah dapat kelulusan daripada Shopee. So, jika ada tak faham tentang tajuk yang hari ni ataupun tajuk shipping SSL ni, korang boleh tanya dekat grup dan insyaAllah saya akan jawab satu demi satu. Ada apa-apa masalah, jangan malu untuk bertanya dan jangan segan untuk bertanya sebab kita buka grup untuk pertanyaan. Jadi apa-apa yang tak faham boleh tanya dan saya akan jawab apa yang saya tahu. Dan kalau saya tak ada jawapan, saya akan pastikan saya jawab sampai saya jumpa jawapan dia. Okey, itu sahaja daripada saya untuk kali ini. Kita jumpa lagi untuk video kita yang seterusnya tentang topik yang lain pula. So itu sahaja. Assalamualaikum dan selamat petang.